Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Ini Cikgu In. Kita jumpa lagi tahun ni. Okey, jom kita masuk kelas sekarang. Baiklah, pada tahun ini Cikgu In akan ajar mata pelajaran pendidikan seni. Mari kita mulakan. Tajuk kita hari ini ialah menggambar. Cikgu In akan kenalkan anak-anak semua unsur-unsur seni. Baiklah, terdapat 4 unsur seni anak-anak perlu tahu, iaitu garisan, jalinan, rupa dan bentuk. Tapi pada hari ini, Cikgu In akan ajar unsur seni garisan, iaitu cantuman titik-titik. Terdapat 2 jenis garisan yang anak-anak perlu tahu ya. Yang pertama, garisan lurus. Yang kedua, garisan beralun. Anak-anak boleh lihat contoh yang Cikgu In lakukan di situ. Mari kita lihat aktiviti dan tugasan kita pada hari ini, iaitu menggambar menggunakan kedua-dua jenis garisan. Bahan-bahan yang anak perlu ada ialah kertas, pensel, pembaris dan pensel warna. Jom kita mulakan. Langkah pertama, lukis garisan lurus. Langkah kedua, anak-anak lukiskan bukit. Kemudian, langkah ketiga, anak-anak lukiskan matahari. Lukis cantik-cantik ya. Seterusnya, langkah keempat, lukis air laut yang beralun. Langkah kelima, anak-anak ambil pensel warna dan lakarkan garisan. Sekarang, ambil warna lain, lakarkan garisan gunung dan rumput. Baiklah, langkah yang terakhir sekali, lakarkan garisan air laut yang beralun. Ha, inilah hasil yang telah siap. Cantik tak? Boleh Cikgu In tengok lukisan anak-anak pula? Selamat mencuba semua. Dan jangan lupa ambilkan gambar hasil yang telah siap dan hantar pesana kepada Cikgu In. Okey.